Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Berita tengah malam bersama saya, Sahih Samsudin. Tugas media memainkan peranan penting dalam menyebarkan berita sahih, khususnya bagi pengurusan ekonomi negara, bagi mengelakkan kekeliruan dalam kalangan masyarakat. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, ada pihak sengaja mengelirukan masyarakat dengan memberikan maklumat tidak benar, terutama berhubung situasi ekonomi semasa. Hari ini kita dengar di luar sana berbagai-bagai kekeliruan yang ditimbulkan oleh pihak-pihak tertentu yang mengatakan kerajaan gagal, ekonomi semakin merudu, pengangguran semakin meningkat, rakyat tidak mampu berbelanja dan berbagai-bagai lagi. Jadi melalui puan-puan sekalian, saya harap berita yang benar perlu disebarkan kepada rakyat supaya rakyat tidak terkeliru. Saya dipahamkan akan ada cubaan untuk membuat proses untuk membuat protes seperti flash mob dan sebagainya yang ingin mengatakan bahawa ekonomi semakin teruk di bawah kepimpinan kerajaan hari ini dari segi FDI tidak masuk ke dalam negara macam-macam yang di perkatakan melalui berbagai-bagai media khususnya media sosial yang cuba memburukkan kerajaan. Beliau berucap pada majlis minum petang bersama pengamal media wanita Anjuran Persatuan Wartawan Wanita Malaysia Pertama. Perdana Menteri turut mengumumkan sumbangan sebanyak RM300,000 kepada Pertama. Kerajaan sentiasa mengutamakan kepentingan kaum wanita yang telah banyak berjasa terhadap arus pembangunan negara dan mereka bukan sahaja perlu dihormati tetapi wajar diberikan pengiktirafan. Baru-baru ini, Rang Undang-Undang Anti Gangguan Seksual 2021 yang diluluskan di Dewan Rakyat telah pun diluluskan di Dewan Negara untuk dikuatkuasakan secara berperingkat mengikut pasal. Ia disokong usaha kerajaan yang antara lain bersetuju menubuhkan Majlis Wanita Negara MWN, Jawatan Kuasa Eksekutif Wanita Negara JEWN dan Jawatan Kuasa Kerja Wanita Negeri JKWNI pada akhir tahun lalu. Langkah itu bertujuan memperkasa peranan wanita di peringkat persekutuan dan negeri. Keputusan membenarkan semula pengeksportan ayam serta penetapan harga siling baru ayam dan telur ayam akan diputuskan selepas meneliti laporan terperinci berhubung kedudukan bekalan dan permintaan barangan. Kementerian serta agensi berkaitan diberi masa seminggu untuk mengemukakan dapatan mereka kepada jawatan kuasa. Jadi sama ada ekspor dibuka ataupun tidak dan sama ada mekanisme Uh, subsidi yang sedang dilaksanakan sekarang uh, diteruskan ataupun tidak hanya akan diputuskan setelah KP dan, dan agensi berkait mengemukakan laporan terperinci uh, kedudukan bekalan-bekalan uh, dan juga permintaan bagi barangan-barangan yang saya maksudkan beliau berkata penetapan harga ayam dan telur dalam pasaran berdasarkan pewartaan sekarang ialah sehingga 31 Ogos manakala penilaian mengenai langkah seterusnya pasca 31 Ogos akan mengambil kira input termasuk daripada Jabatan Perkhidmatan Veterinar JPV dan Jabatan Perangkaan DOSM Seorang bekas pengarah urusan syarikat akan didakwa di Mahkamah Session Kuala Lumpur siang nanti berkaitan kes penyelewengan perolehan kapal tempur pesisir LCS. Menurut Suranjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM, pertuduhan akan bermula pukul 9 pagi di hadapan Hakim Suzana Hussein. Hamis lalu SPRM menerusi satu kenyataan menyebut Suranjaya itu sudah melengkapkan siasatan. Seterusnya telah mengemukakan kertas siasatan dakwaan penyelewengan pembinaan LCS kepada Jabatan Peguam Negara. SPRM juga mencadangkan beberapa individu yang mempunyai kaitan dengan kes berkenaan didakwa. Kes itu menjadi perhatian umum selepas jawatan kuasa kira-kira wang negara PAC mendapati lima kapal yang ditempah pada tahun 2013 gagal disiapkan meskipun RM6 bilion sudah dibayar. Jemaah Menteri pada Rabu lalu mengarahkan SPRM supaya menyegerakan siasatan. Projek pembinaan LCS perolehan terbesar dalam sejarah Kementerian Pertahanan dengan kos keseluruhan RM9 bilion ringgit bagi tempoh bermula 2013 dan dijangka siap dalam masa 10 tahun. Satu perancangan yang komprehensif dan menyeluruh perlu dibentuk supaya kesejahteraan keluarga Malaysia kekal utuh pada masa hadapan. Justeru pembangunan kertas putih kesihatan tepat pada masanya untuk memperkukuh sistem kesihatan negara secara menyeluruh dan lebih berdaya tahan mendepani cabaran tahun-tahun mendatang. Perdana Menteri berkata transformasi sistem kesihatan negara perlu menerapkan pendekatan whole of government dan whole of society Kertas putih ini bukan sahaja menumpukan kepada transformasi perkhidmatan kesihatan tetapi juga meneliti aspek-aspek lain yang membawa impak kepada kesihatan keluarga Malaysia. Pada masa yang sama, keberkesanan sistem kesihatan negara tidak seharusnya digalas oleh pihak Kementerian Kesihatan semata-mata. Sebaliknya menjadi tanggungjawab semua pihak seperti pemegang taruh sektor awam dan swasta serta pertubuhan bukan kerajaan ataupun NGO. Saya juga percaya jika kita bersama-sama berganding bahu dan berusaha ke arah kebaikan, kita mampu mencorak semula perkhidmatan kesihatan untuk keluarga Malaysia. Perdana Menteri Berucha merasmikan persidangan kemuncak dasar kesihatan 2022 di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur. Kertas putih kesihatan perlu menjadi tanda aras penyatuan hasrat bersama semua pihak bagi memastikan sistem kesihatan negara lebih mampan dan berdaya tahan. Pandemik COVID-19 yang melanda negara sejak 2020 memperlihatkan betapa perlunya pembaharuan dalam penjagaan kesihatan kerana faktor kesihatan, keuangan dan hubungan sosial saling bergantung dengan begitu ketara. Established efforts should be continuously strengthened, but we also need systemic reforms on how healthcare is delivered, financed and governed. To secure these long-term challenges, The health white paper will be focused on the most fundamental reforms to address major systemic and structural challenges by the healthcare system rather than a specific disease or an individual demographic group. Khairi Jamaluddin berkata demikian dalam ucap tamu persidangan kemuncak dasar kesihatan 2022. Persidangan bertemakan masa hadapan perkhidmatan kesihatan melalui pembangunan kertas putih itu berlangsung selama dua hari bermula hari ini. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Rayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tengku Azizah Aminah Maimunah Iskandaria mengadakan lawatan ke negara ke Turki selama tujuh hari. Lawatan atas jemputan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan. Wartawan Farhana Azwani Ismail di Ankara ada laporannya. Menurut kenyataan Datuk Pengelola Bijaya Diraja Istana Negara, Datuk Seri Ahmad Fadil Syamsuddin, lawatan negara ini telah dijadualkan pada tahun lalu tetapi ditangguhkan berikutan penularan wabak COVID-19. Lawatan negara ini juga yang pertama buat Seri Paduka Baginda berdua bagi tahun ini. Kali terakhir Seri Paduka Baginda berdua berkenan mengadakan lawatan negara ialah ke Indonesia pada Ogos 2019. Seri Paduka baginda berdua dijangka tiba di Lapangan Terbang Antarabangsa Esenboga Ankara pada pukul 5 petang waktu tempatan. Turut mengiringi baginda Menteri Keuangan Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz dan Ketua Setiausaha Kementerian Luar Datuk Seri Amran Muhammad Zin. Acara pertama Sultan Abdullah dan Tengku Azizah di Turki adalah dengan berangkat menghadiri Majlis Sambutan Negara dan Majlis Santapan Negara yang dihoskan Presiden Erdogan. Lawatan negara ini melambangkan kepentingan, keakraban dan keteguhan hubungan dua hala antara Malaysia dengan Turki, sekaligus menyumbang ke arah mengukuhkan jalinan persahabatan kedua-dua negara yang terjalin sejak tahun 1964. Lawatan negara ini turut mencerminkan keprihatinan Sri Paduka Baginda berdua terhadap kesejahteraan rakyat Malaysia dan juga terhadap kelestarian prestasi pelaburan dan kepentingan negara di Turki. Farhana Azwan Ismail, Ankara, RTM. Ini Malaysia, tanah airku, tanah air kita. Ia cukup istimewa, tanah merdeka. Dari sejarah kita menarah masa, meskipun... Yeah. Terangan memperluas program jualan murah keluarga Malaysia ke 20 IPTA seluruh negara akan dipertimbang. Ia mengambil kira manfaatnya untuk meringankan beban kos sara hidup mahasiswa. Pengurusi Pasukan Khas Jihad Tangani Inflasi Tan Sri Anwar Musa berkata perkara mengenainya akan dibincangkan dalam mesyuarat pasukan itu minggu depan. saya menjangkakan kampus akan dibuka semula pada pertengahan bulan September dan juga pada bulan Oktober. Jadi jawatan kuasa akan mempunyai masa yang cukup untuk membincangkan kaedah dan mekanisme sekiranya jawatan kuasa dapat memberikan endorsement dan persetujuan supaya konsep jualan murah keluarga Malaysia yang sekarang ini diadakan di tiap-tiap dun di semua kawasan-kawasan Parlimen seluruh negara, sebanyak 639 uh, berkemungkinan dapat diperluaskan ke 20 kampus IPTA. Di... Cadangan tersebut dibangkitkan Wakil Pemimpin Pelajar daripada IPTA, IPTS, termasuk Kolej Latihan Peguruan pada sesi libat urus bersama Tan Sri Anwar. Mengenai peranti siswa keluarga Malaysia pula, Tan Sri Anwar menjelaskan persatuan mahasiswa terutama majlis perwakilan pelajar diberi tanggungjawab untuk terlibat sama dalam memastikan kelancaran seterusnya menjayakan program berkenaan. Di mana program peranti siswa akan mula digerakkan pada bulan ini, pada penghujung bulan, bermula pada 26 hari bulan yang akan datang dan dalam proses untuk memberikan peranti-peranti untuk diguna secara percuma oleh pelajar-pelajar sekalian kita dapati ada juga permohonan-permohonan yang telah tidak melepasi saringan dalam permohonan secara online untuk memastikan tidak ada sesiapa pun di kalangan pelajar yang benar-benar layak daripada tercicir kita telah bersetuju untuk memberikan empowerment kepada persatuan-persatuan mahasiswa menjadi pusat rujukan kes-kes rayuan oleh pelajar-pelajar yang gagal mendapat kelulusan. Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM Zon Tengah patahkan kegiatan penyeludupan dagangan rentas sempadan menerusi ops kontraban yang dilaksana sejak Mei hingga bulan lalu. Barangan dirampas membabitkan cukai berjumlah 1.8 juta ringgit. Kesemua barangan tersebut merupakan barangan larangan import dan tidak seperti diisytihar dalam bil muatan. So, operasi ini telah berjaya mengesan cubaan menyeludup melalui kontena dengan rokok, tembakau kunyah, eh, chewing tobacco eh, dan minuman keras serta pengimputan air yang disyaki. Kalau kita tengok label itu, label pada botol itu air zam-zam. Lah. 18 individu tempatan ditahan dan 30 kertas sesatan dibuka bagi tujuan pendakwaan. Di Johor, seorang wanita warga emas yang dilaporkan hilang di kebun kelapa sawit di kampung Parit, Kasih Sayang, Senggarang ditemukan selamat pagi tadi. Mangsa Pina Siwan, 79 tahun, ditemukan lemah 1.4 km dari lokasi rumahnya. Komander Operasi Penguasa Kanan Bomba 2 Ahmad Murad saat memaklumkan mangsa ditemukan oleh orang awam. Mangsa dibawa ke Hospital Sultanah Nora Ismail Batu Bahat untuk rawatan lanjut dan dilaporkan dalam keadaan stabil. Dalam kejadian Rabu minggu lalu, Pina dilaporkan ke kebun sawit berhampiran rumahnya sebelum hilang. Gerakan mencari dan menyelamat digerakkan termasuk menggunakan khidmat anjing pengesan. Di Limbang, Sarawak, seorang pemandu wanita rentung apabila kenderaan yang dipandunya terbakar selepas terbabit dalam kemalangan dengan sebuah kenderaan pacuan empat roda di Jalan Nangga, Mendamit. Komando operasi dari BBP Limbang, Awangku Muhammad Hazman Awang Zainal berkata, setiba di lokasi kejadian, kereta dipandu mangsa Doris Rudin, 55 tahun, terbakar sepenuhnya manakala pemandu pacuan empat roda terbabas di tepi jalan. Selepas pemadaman selesai, pasukan bomba mendapati mangsa rentung maut di dalam kenderaan itu sebelum mengeluarkan mangsa dan menyerahkannya kepada pihak polis untuk tindakan lanjut. Menurutnya, seorang lagi pemandu mengalami kecederaan dibawa ke hospital oleh orang ramai untuk menerima rawatan. Mahkamah Persekutuan di Putrajaya diberitahu bahawa terdapat bahaya jelas terhadap keadilan dalam merujuk kepada hakim yang mempengerusikan perbicaraan kes SRC International Sendirian Berhad iaitu Hakim Dato' Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali. Peguam utama Datuk Seri Najib Tun Razak, Hisham Teapotik berhujah bahawa sebagai pekerja jangka panjang Maybank, tingkah laku hakim Mahkamah Tinggi sebelum ini juga boleh memberi alasan kepada orang yang munasabah untuk mempercayai bahawa dia tidak boleh bertindak dengan fikiran yang objektif. Hisham berhujah demikian dalam usul Datuk Seri Najib untuk mengemukakan bukti baru kes SRC International. Ia sebagai usaha untuk mendapatkan perbicaraan semula di hadapan panel lima anggota yang dipengerusikan oleh Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tun Tuan Mat. Bukti tambahan yang ingin dikemukakan adalah berkaitan dengan penemuan baru-baru ini bahawa Hakim Perbicaraan Datuk Muhammad Nazlan pada tahun 2006 ialah peguam am dan setiausaha syarikat bagi kumpulan Maybank yang mempunyai tanggungjawab keseluruhan muktamad untuk pengurusan dan pentadbiran semua jabatan undang-undang seluruh kumpulan itu pendengaran rayuan kes itu bersambung siang nanti. Duta dan wakil ASEAN menyifatkan produk pelancongan di Pahang adalah unik dan boleh dipromosikan ke negara-negara anggota sebagai usaha memajukan industri pelancongan negeri berkenaan. Duta Besar Indonesia ke Malaysia, Hermono, kagum melihat keunikan budaya, etnik dan produk tempatan Pahang dan ia tidak terdapat di negara lain. eh salah satu uh, cara untuk mempererat hubungan uh. Antar negara adalah yang kita sebut dengan cultural diplomasi dan saya kira itu juga yang sedang dipromosikan oleh uh, Kementerian Luar Negeri Malaysia untuk mempromosikan uh, cultural diplomasi sehingga bangsa yang satu dengan bangsa yang lain saling mengenal budayanya mungkin ada persamaan tetapi juga banyak hal-hal yang sifatnya unik ya dan saya kira ini cultural diplomasi itu uh, diplomasi yang sangat menyenangkan karena dia melibatkan rakyat banyak tidak hanya government official tetapi itu dirasakan oleh uh, masyarakat awam ya it is a great honor for me uh, to have the opportunity to visit uh, this uh, beautiful uh, city pahang city you know, around by the sea so i am the first time I came here so i really enjoy it yeah. And thank you for the Ministry of uh, of Tourists and the uh, uh, sector of uh, Tourists of Pahang to, uh, uh, to welcome us. You know. So we, we really enjoy it. And today own activities, I really enjoy it, and, uh, especially the painting of Batik. Mereka ditemui pemberita pada program Explore Pahang with ASEAN Ambassadors and High Commissioners di Kuantan. Syarikat berdaftar yang menganjurkan program integriti dan anti rasuah bersama SPRM berpeluang menikmati potongan cukai. Timbalan Pengarah Outreach Pendidikan Masyarakat SPRM Abdul Munim Ibrahim berkata potongan sebanyak 100% itu bergantung kepada perbelanjaan terlibat bersesuaian Seksyen 34, Kurungan 6, Kurungan H, Akta Cukai Pendapatan 1967. Insentif pengecualian cukai yang diperkenal sejak 2021 itu bertujuan menggalakkan lebih banyak syarikat bekerjasama dengan SPRM bagi melaksanakan program pencegahan dan pendidikan rasuah. Tapi mesti ada SPRM Melibatkan program anti rasuah yes, yes, yes. ha, Yang buat dia punya yang terlibat yes, yes. daripada kepada institusi, institusi pendidikan tinggi Murid-murid, ha, masyarakat ha, Jadi sekiranya orang panggil Buat pengumuman macam itu Orang panggil boleh potongan cukai Dengan syarat Sebelum program diadakan, eh, ha, syarikat ataupun jabatan hendaklah berjumpa dengan kalau di negeri, SPRN negeri, kalau di pejabat bahagian pendidikan masyarakat, bahagian cawangan agensi swasta untuk meminta kebenaran. Kibarkan jalur gemilang dan bendera negeri di premis serta kediaman masing-masing. Seruan berkenaan disuarakan Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail kepada seluruh rakyat negeri tersebut kerana inisiatif bersempena bulan kebangsaan itu dilihat mampu memperkasa patriotisme. saya pantau apa apa ni Jalur Gemilang ni dan saya dapat laporan bahawa iyanya berlaku peningkatan daripada sehari ke harilah ya insyaallah kita akan perhebatkan lagi beliau berkata demikian ketika berucap pada pelancaran bulan kebangsaan dan kibar Jalur Gemilang tahun 2022 peringkat negeri Pahang di Semantan Walk Temerloh Majlis khatam yang diamalkan dalam masyarakat sejak dahulu harus dikembalikan sebagai daya penarik bagi umat Islam mendekatkan diri dengan Al-Quran. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Datuk Idris Ahmad berkata, inisiatif Mawib menganjurkan Majlis Khatam Al-Quran Jom Celik Al-Quran kali kedua merupakan satu usaha menyuntik semangat masyarakat agar terus membaca kalam Allah itu. Terutamanya kepada mereka yang nak mengenali Al-Quran daripada basic hinggalah pandai daripada buta kepada celik kerana kita mempunyai iPad mempunyai kaedah yang tersendiri yang terbukti dan teruji dan kita harapkan supaya program ini diperluaskan lagi lah untuk ke mana-mana tempat bukan saja wilayah mungkin seluruh Malaysia pada mula asalnya program ini diperkenalkan untuk Sabah Sarawak saja malahan sekarang ini kita juga perkenalkan di wilayah persekutuan dan insyaAllah di tempat-tempat lain juga akan diperkenalkan. Program berkenaan disertai oleh 120 individu di lima buah lokasi projek perumahan rakyat PPR di wilayah Persekutuan. 3,468 pelajar daripada keluarga B40 di 13 sekolah rendah di Perlis menerima manfaat menerusi program makanan kesihatan Promak. Program dilaksana Kumpulan Bernas dan Central Sugars Refinery Sinan Berhad dengan kerjasama Kementerian Pendidikan dan Kementerian Kesihatan. Bagi pengarah pendidikan negeri, Naharudin Osman, usaha yang dilaksanakan ini disambut baik terutamanya bagi membekalkan makanan berkhasiat kepada pelajar sekolah rendah. Saya berharap agar pelajar-pelajar ini akan menerima nutrisi yang cukup baik kerana menu yang disediakan ini adalah menu yang telah ditetapkan oleh Jabatan Kesihatan yang mana dia mengandungi zat makanan yang bersesuaian dengan usia pelajar. Jadi kita harap pembangunan dan ekosistem yang menyeluruh akan dapat dilaksanakan di sekolah-sekolah yang menerima program program ini. Secara keseluruhan, Kumpulan Bernas akan melaksanakan program sama di seluruh negara bagi tempoh lima tahun bermula tahun ini hingga 2026. Setakat ini, program telah dilaksanakan di empat negeri iaitu Kelantan, Kedah, Terengganu dan Perlis. Johanan hoki dalam Dewan Piala Asia 2022, skuad lelaki negara mencipta sejarah buat arena sukan hoki negara apabila muncul juara menewaskan juara bertahan Iran. Malaysia bagaimanapun dipaksa mengerah segala kudrat dan keringat sebelum mampu menewaskan pemenang lapan kali itu 3-2 menerusi penentuan pukulan penalti. Gol-gol pasukan negara dijaringkan Muhammad Ashran Hamsani, Shalo Silverius, Muhammad Nur Hafizi Jamil Azomi dan Muhammad Ashran Hamsani. Pada perlawanan yang berlangsung di Bangkok, Thailand itu, Malaysia beberapa kali mendahului. Namun Iran berjaya mengejar rapat sehinggalah kedudukan terikat empat sama dan memaksa pemenang ditentukan melalui penentuan pukulan penalti. Penyerang negara Nur Syafiq Sumantri dinobatkan sebagai pemain terbaik perlawanan. Sementara itu, skuad wanita negara membawa pulang pingat gangsa selepas menewaskan Kazakhstan 2-0 dalam aksi penentuan tempat ketiga dan keempat. Kejayaan skuad wanita negara itu memperbaiki rekod edisi 2019 di mana mereka menamatkan kejohanan di kedudukan keempat keseluruhan. Gol-gol Malaysia dijaringkan Airin Hussein dan Nur Aisyah Yaakob. Kapten pasukan Julaini Muhammad Din pula diangkat selaku pemain terbaik perlawanan. Liga Bola Keranjang di league Malaysia 2022. KL Asil mudah menumpaskan pasukan tercorot. Rooster dengan keputusan 104-45 dalam pertumbungan di Stadium Maba Kuala Lumpur. Kejayaan itu membolehkan pasukan tersebut naik ke tangga keempat. Dipisahkan hanya tiga mata di belakang pendahulu Penang Stallions. Megan Mahadevan, Connor Chua dan Lim Wan Siong paling menyelah selepas masing-masing menyumbang mata terbanyak buat pasukan. KL Asil menampilkan penguasaan sejak suku pertama mendali 29-7. Pasukan kenalian Bun Hong Lau semakin sukar digugat pada suku kedua apabila melebarkan jurang mata kepada 60-20. Dua suku terakhir menjadi semakin mudah buat KL Asil yang menutup aksi dengan kemenangan 104-45. KL Asil akan berdepan Selangor XX dalam aksi seterusnya. Berita tengah malam berakhir di sini. Dapatkan perkembangan saya sepanjang masa melalui portal Berita RTM di berita.rtm.gov.my. Semarakkan sambutan bulan kebangsaan dan kibarkan jalur gemilang. Saya Sahih Samsudin. Salam keluarga Malaysia dan selamat malam.